enak makan bersama-sama. Khusus menulis persiapan penulis, syarat ilmu kongsi bersama. Masuk sungguh bayang budiman, dikayakan orang sebagai pendidikan, lapar bismillah sebagai permulaan, kata sapaan saya mulakan. Alhamdulillah tuan-tuan, rakan-rakan Jabatan Belajar Melayu, pengacara majlis, tadi perubika, penyelaras LPS Jabatan, Puan Haji Duk Razia, penolong ketua jabatan, Kota Senawa, ketua unit LDP yang akan menjadi ketua jabatan, Encik Muhammad Tarmizi. Alhamdulillah kita syukur. Pergi ke PTP menaiki kereta. Kereta dipandu berhati-hati. Berakhir sudah majlis kita. Moga bersua di lain kali. Pukul seroja di atas para, jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua saya permohonkan. Kalau tuan pikat cemara, buatlah bara akan selasih. Sudilah tuan menjamu selera, hidangan mesra pengikat